masuk kita, nampak pula fork code airbag ni dengan sign tak pakai seatbelt. Biasalah check dekat iDrive ni bukan dia nak tunjuk pun apa fork code tu, dia tak mention any number pun. Kita proceed buat connection yang betul, make sure connection established. Then vehicle error, grid error. Scroll down. Airbag. Tu 9402. Rollover controller. The location of the rollover controller ni dekat passenger seat belakang. Tu dia ada 2 skru Mula-mula kita unplug dulu remote connection. Lepas tu unscrew dia. Rollover controller ni kalau baru harga dia 1,800 Kalau second hand used one harga lebih kurang 800. Access ke this module. Okay, lepas tu kita akan refresh balik dia punya file to override the existing file yang ada fault. Okay, here it is. Dia punya chip Okay, sebelum tu function controller ni ialah untuk trigger safety bar kat passenger seat belakang. Okay, normally bila kita pandu dalam keadaan apa ni, boom dia down, buka. Lepas tu kalau just in case of accident apa, kalau kita tergolek tu dua tiang kat belakang tu akan dikeluarkan keluar. Untuk menyalakan pelanggaran serius lah. Chip ni dipanggil EEPROM. Kita kena extract dia punya fault dalam file dalam ni ke dalam komputer. Tengok what is the fault tu, betulkan fault code tu, and then flash balik masuk dalam ni. Macam mana nak betulkan fault code ni, saya ada kasih dekat satu forum ni. You boleh contact diorang, bagi pin file yang simpan fault code tu ke diorang, lepas diorang boleh cuma betulkan and then akan flash balik ke sini. Kita nak flash dia, kita kena connect lah this EEPROM to the computer. Tapi sama ada kita boleh, sama ada kita kena disolder balik keluarkan ni dan dimasukkan dalam adapter, lepas tu connect dengan komputer. Untuk connection EEPROM ke komputer, saya menggunakan this USB device dipanggil CH341A, dan saya menggunakan klik. Saya akan lakukan onboard flashing. Semuanya connection yang macam ni kadang-kadang tak stabil lah, sebab tak stand firmly, kadang-kadang goyang kan, dia boleh menimbulkan connection issue. Jadi kalau kita boleh disolder di EEPROM, kita dapat masukkan terus ke dalam device ni dan terus kepit, so dia akan stand firmly. Sebabkan saya tak pandai solder, jadi this one adalah cara yang paling terbaik lah bagi saya. Sebelum tu kena make sure dekat wire ni ada satu color yang different from the rest, which is color merah. This one menandakan kabel ataupun position pin nombor 1. Dekat this module kita halakan macam ni, harness connector sebelah atas, dan posisi nombor 1 ialah paling atas kiri. Tengok kadang-kadang dia susah nak lekat.
dan tunjuk ke USB. Untuk extract dan refresh ni, kita perlukan software CH341 Programmer, which is free to download. Bila dah download tu, kita extract lah kat mana-mana location. Bila dah download tu, tengok pada folder CH341 driver untuk kita install driver serial dan parallel. Ok, open both folder dan install both driver ni. Tunggu sampai dia prompt successfully install. Lepas tu kita dah boleh start the program lah. First sekali kita tengok dekat atas tu, hardware main tab, choose CH341 yang mana kita pakai sekarang. Lepas tu kita perlu do something just kat setting ni. Untuk make sure the program work correctly, kita akan pilih SPI 10ST. Lepas tu look for M95080. Okay, lepas tu tekan read button, then wait for 3 second ataupun kurang. Ini dia akan prompt successfully done reading. Ok, save file ni. Lepas tu boleh pass kat forum lah untuk dia orang tolong repair. Ok, once dapat program tu, dapat file tu, kita boleh flash balik ke kita make prompt. So sama juga macam tadi, dia akan prompt the programming done. Ok, sekarang saya akan pasang balik benda ni dan terus install balik kat kereta. Ok, baru je selesai pasang balik modul kat kereta. Sekarang ni masa nak erase the fault code. Ok, connect ke Bluetooth. Read error. Sini nampak tak? Masih kat situ kan dia punya pokok kan erase.